Kami dah sampai dekat Gaharuti Valley. So hari ni kami nak explore Gaharuti Valley. Okay? Are you ready? Ke counter tiket. Kita nak ke counter tiket dulu. Kat mana toilet? Okay, 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, dia ada jual dekat sini. Boleh beli. Bukan je cacing. Dia jual tu baja. Dia jual baja. Baja. Dia jual baja. Baja. Kita dah sampai dekat hotel. Ke? Nak tak? 1, 2, 3. Dan lagi satu pada. Pakcik datang. Mama hey, bawa. Mama bawa. Mama bawa.